Hai, Assalamualaikum. Video kali ni saya nak share tentang tayar baru daripada pengeluar Pirelli sendiri, iaitu Pirelli Diablo Rosso 4. Jom kita tengok. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Assalamualaikum. Hai, bulan 3 tahun ni saya ada tukar tayar baru, iaitu saya cuba tayar daripada Pirelli, brand baru yang dikeluarkan oleh Pirelli sendiri, iaitu Pirelli Diablo Rosso 4. Seperti yang anda tengok video di channel-channel saya sebelum ni, tahun lepas saya pakai Michelin Power 5. Saya nak merasa tayar baru daripada Pirelli sendiri. Sebelum saya nak tukar hari tu, saya dah search dekat YouTube, saya dah search dekat Facebook, saya dah search dekat laman web. So saya tanya dengan kawan-kawan tayar mana yang sesuai. Saya decide nak try Pirelli yang baru, iaitu Rosso 4. Kebanyakannya dekat media sosial diorang kata tayar Pirelli Diablo Rosso 4 ni sangat bagus, dan ada setengah yang cakap Rosso 4 ni upgrade daripada Rosso 3. So dia akan lagi bagus lah, lagi sedap lah pakai. Bab Rosso 3 pun diorang kata diorang dah puas hati pakai. Semasa saya tukar Rosso 4, mileage saya dalam 8,812. Jadi sekarang sudah 14,769 km mileage, dah lebih 5,000 km lah. So kalau kita tengok dekat tayar belakang ni, selepas 5,000 km mileage, still ada bunga lagi. Kalau tengok dekat belah tepi, kiri dan kanan, dekat bahu tayar tu still ada bunga lagi, dan dekat tengah pun masih banyak bunga lagi. So overall tayar belakang masih banyak lagi bunga selepas 5,000 km mileage. Tayar hadapan pula kita tengok sama juga seperti macam tayar belakang. Dekat belah tepi, kiri kanan, dekat bahu tayar hadapan still masih banyak lagi bunga. Dekat tengah-tengah tayar tu pun masih lagi banyak bunga. So overall untuk Rosso 4 depan dan belakang selepas 5,000 km mileage still masih banyak bunga. Anda semua boleh tengok, pergi laman web, search Pirelli website, dan kat sana boleh baca. Dia sangat-sangat best dan sesuai untuk superbike 1000cc ke atas, untuk 600cc ke atau sport bike. Dan kalau tengok structure dia pula, kalau tayar belakang 190 ke bawah, saiz 190 ke bawah, dia ada Rayon 2 wire strand structure, yang mana stiffness untuk tayar Rosso 4 kali ni lagi tinggi daripada Rosso 3 sebanyak 30%. So ini akan menyebabkan Rosso 4 ni dia lagi grip, untuk menambahkan grip dan sedap semasa line corner, dan juga untuk high speed. Ni best lah untuk kali ni. Dan kalau tengok pun, saya pun dah try semasa 5,000 mileage hari tu. Saya try untuk high speed, saya try untuk corner, memang best. Senang untuk lean. Sebab kalau tengok structure untuk Pirelli kali ni, dia macam bentuk V. Kalau untuk Michelin Power 5, dia tak bentuk V sangat. Sebab tu dia macam kena tenaga sikit. Tapi untuk Pirelli Rosso 4, dia senang nak lean. Kalau nak corner memang senang nak corner. Kalau nak mencelah semasa jam ke atau banyak kereta, memang senang handling. Untuk tayar depan Rosso 4 ni, dia mengandungi high content silika, dan dia offer grip. Dia sangat-sangat grip. Especially untuk wet condition, dia akan grip. Untuk tayar belakang pula, sama juga macam tayar depan, dia ada dua compound. Belah tepi dia soft compound, tengah-tengah tayar dia hard compound. Untuk tayar belakang ni, Pirelli dia buat fully silica dual compound, yang mana kalau fully silica ni dia cepat panas. Dia cepat warm up lah. Dia cepat warm up. Maksudnya tayar tu dia cepat panas. Bila cepat panas, tayar tu akan senang grip. Ini sesuai, tak kisah untuk dry atau wet, dia akan grip tayar tu. Sama juga macam Michelin Power 5, dia ada fully silica dekat tayar belakang. Pirelli pun dia buat macam tu juga. Cuma bezanya untuk Pirelli Rosso 4 tayar belakang ni dia senang lean, dan juga riding kita macam smooth je. Senang nak control handling. Okay, kalau tengok track pattern untuk tayar depan dan tayar belakang ni, Pirelli sangat bagus lah dia punya design untuk track pattern ni, sebab dia ada water displacement untuk tayar depan dan tayar belakang. Dan juga track pattern kali ni dia banyak slick area ataupun tak banyak bunga. Kalau tengok kat sini, slick area dekat tengah-tengah tayar dia tak banyak bunga. So kat sini memang excellent untuk grip dan juga handling bila tengah high speed cornering, tengah high speed, dan memang best untuk cornering dan juga bawa. Kalau tengok dekat sini ada perbandingan
antara Rosso 4, Rosso 3, Rosso 2, Super Corsa dan juga Super Corsa SP. Kalau kita tengok dekat sini ada yang kurangan, ada yang kelebihan. Depends dekat anda. Kalau anda lebih kepada main track, boleh try Super Corsa ataupun Super Corsa SP ataupun Super Corsa 1. Kalau anda pengguna jalan raya biasa, boleh guna NJ GT2 atau Rosso 2 pun dah okey. Tapi kalau anda sometimes yelah, ada yang kita nak main cornering, ada yang high speed dan ada juga kita guna untuk guna harian, boleh try Rosso 4. Kalau tengok dekat sini, Rosso 4 dia boleh guna untuk road dan juga track. Dan juga kalau tengok dekat sini, untuk dry dengan wet, dia memang awesome. Tambahan pula mileage dia sangat-sangat okey, sangat-sangat best. Dia sporty tire dan kompetitor dia confirm lah Power 5, Beltec 22. Okey, itu saja untuk video kali ni. Terima kasih kerana menonton video saya. Segala kekurangan atau apa-apa saja info yang terkurang daripada video saya ni, boleh komen kat bawah. Pakat share ramai-ramai, kita share info sama-sama, gain knowledge sama-sama. Teruskan support channel saya MHB Is. Kita jumpa lagi video akan datang. Assalamualaikum.